semua, selamat datang kembali ke saluran kami. Hari ini, kita akan bincang tentang sesuatu yang sangat dekat dengan kita semua. Yaitu cara untuk membina keyakinan diri yang kuat dan tak tergoyahkan. Ramai di antara kita kadang-kadang rasa ragu-ragu dengan kemampuan sendiri kan? Rasa macam tak cukup bagus, tak cukup pandai, atau tak cukup berani. Perasaan ini normal. Tapi apa yang penting ialah bagaimana kita mengatasinya. Jadi, dalam video kali ini, saya akan kongsikan beberapa tips praktikal yang telah terbukti berkesan untuk membantu Anda jadi lebih yakin. Jom kita mulakan. Langkah pertama dan yang paling asas adalah mengenali diri sendiri. Bunyinya macam klise kan? Tapi ini battle-battle penting. Coba luangkan sedikit masa setiap hari untuk merenung. Tanya diri Anda, apa kekuatan saya? Apa kelemahan saya? Apa yang saya suka? Apa yang saya tak suka? Buat satu senarai. Tulis semua pencapaian Anda, tak kira sekecil manapun. Mungkin Anda berjaya masak resipi baru. Atau mungkin Anda berjaya selesaikan satu tugasan kerja yang susah. Hargai setiap kejayaan kecil ini. Apabila Anda mula sadar betapa hebatnya Anda sebenarnya, keyakinan diri akan mula tumbuh secara semula. Jadi, jangan bandingkan diri Anda dengan orang lain. Perjalanan setiap orang berbeza. Fokus pada kemajuan diri Anda sendiri, bukan pada apa yang orang lain tunjukkan di media sosial. Seterusnya, jami kita cakap pasal penampilan diri. Ini bukan bermakna Anda perlu jadi supermodel atau pakai baju mahal-mahal. Tak sama sekali. Maksud saya ialah menjaga kebersihan dan kekemasan diri. Apabila Anda rasa selesa dengan penampilan Anda, ia secara otomatis akan meningkatkan mood dan keyakinan Anda. Bangun pagi, mandi, pakai pakaian yang bersih, dan membuatkan Anda rasa selesa. Amalkan penjagaan diri yang asas. Bersenam secara berkala juga sangat membantu. Bukan sahaja untuk kesehatan fisikal, tetapi senaman membebaskan endorfin, hormon yang membuatkan kita rasa gembira dan positif. Bila Anda rasa sihat dan bertenaga, Anda akan rasa lebih bersedia untuk menghadapi apa sahaja cabaran. Sekarang, mari kita sentuh tentang kemahiran komunikasi. Cara Anda bercakap dan berinteraksi dengan orang lain memainkan peranan besar dalam tahap keyakinan Anda. Kuba latih diri untuk bercakap dengan jelas dan tenang. Apabila berbual, pandang mata orang yang Anda sedang bercakap. Ia menunjukkan Anda yakin dan jujur. Jangan takut untuk menyuarakan pendapat Anda, tapi pastikan ia dilakukan dengan cara yang sopan dan hormat. Satu lagi tips hebat ialah belajar untuk mendengar dengan aktif. Apabila Anda benar-benar mendengar apa yang orang lain katakan, ia menunjukkan Anda menghargai mereka. Dan ini akan membuatkan interaksi sosial menjadi lebih positif. Ingat, komunikasi yang baik adalah jalan dua hala. Langkah keempat ialah keluar dari zona selesa Anda. Keyakinan diri dibina melalui pengalaman. Kalau Anda sentiasa buat benda yang sama dan tak pernah kubah sesuatu yang baru, macam mana Anda nak tahu kemampuan sebenar Anda? Kubah cabar diri Anda. Mulakan dengan sesuatu yang kecil. Contohnya, kalau Anda seorang yang pemalu, coba mulakan perbualan dengan juruang di kedai. Atau, kalau Anda takut bercakap di hadapan orang ramai, kubah sertai kelap pidato, atau tawarkan diri untuk buat pembentangan kecil di pejabat. Setiap kali Anda berjaya melakukan sesuatu yang Anda takuti, Anda sebenarnya sedang memberitahu diri Anda, "Hei, aku boleh buatlah." Lama-kelamaan, ketakutan itu akan berkurangan, dan keyakinan Anda akan meningkat. Jangan lupa juga untuk mengelilingi diri Anda dengan orang-orang yang positif. Persekitaran memainkan peranan yang sangat penting. Kalau Anda selalu dikelilingi oleh orang yang sentiasa merendek-rendokkan Anda atau mengkritik tanpa henti, ia pasti akan menjejaskan keyakinan diri Anda. Cari kawan-kawan atau mentor yang sentiasa memberi sokongan, galakan, dan inspirasi. Mereka inilah yang akan menaikkan semangat Anda.
apabila Anda jatuh dan meraihkan kejayaan Anda bersama-sama. Jauhi energi vampire atau mereka yang hanya tahu menyerap tenaga positif Anda. Anda berhak untuk berada dalam lingkungan yang sehat dan membina. Seterusnya, amalkan pemikiran positif atau positive self-talk. Prasanta, kadang-kadang pengkritik paling hebat dalam hidup kita ialah diri kita sendiri. Suara kecil dalam kepala kita yang selalu kata, "Kau tak boleh buat," atau "Kau akan gagal." Kita perlu ubah dialog dalaman ini. Setiap kali Anda terdengar suara negatif itu, lawan balik dengan kenyataan yang positif. Gantikan, "Aku takut aku akan gagal," dengan "Aku akan coba yang terbaik." Dan apapun hasilnya, ia adalah satu pengalaman pembelajaran. Gantikan, "Aku tak cukup bagus," dengan "Aku ada kekuatan tersendiri dan aku sedang berusaha untuk jadi lebih baik setiap hari." Latih minda Anda untuk fokus pada perkara yang baik. Ini memerlukan latihan, tapi percayalah, ia sangat berbaloi. Satu lagi aspek penting ialah berhenti mengejar kesempurnaan. Tiada siapa yang sempurna di dunia ini. Semua orang buat silap. Kesilapan bukanlah penamat segalanya. Sebaliknya, ia adalah peluang untuk belajar dan berkembang. Kalau Anda terlalu takut buat silap, Anda akan jadi lumpuh dan tidak berani mencoba apa-apa. Jadi, terima hakikat bahwa kesilapan adalah sebahagian daripada proses. Bila Anda buat silap, jangan hukum diri Anda. Sebaliknya, analisis apa yang berlaku, belajar daripadanya, dan teruskan melangkah ke hadapan. Orang yang paling berjaya pun pernah gagal berkali-kali. Yang membezakan mereka ialah mereka tidak pernah berputus asa. Untuk membina keyakinan, Anda juga perlu menetapkan matlamat yang realistik. Matlamat yang terlalu besar dan sukar dicapai dalam masa singkat boleh membuatkan Anda rasa tertekan dan akhirnya putus asa. Sebaliknya, pecahkan matlamat besar Anda kepada beberapa matlamat kecil yang lebih mudah diurus. Contohnya, kalau matlamat besar Anda ialah untuk menulis sebuah buku, mulakan dengan matlamat kecil untuk menulis satu muka surat setiap hari. Setiap kali Anda mencapai satu matlamat kecil, raihkan kejayaan itu. Ia akan memberi Anda momentum dan motivasi untuk terus berusaha mencapai matlamat seterusnya. Proses ini akan membina keyakinan Anda secara berperingkat. Belajar untuk berkata tidak. Ini sangat penting untuk menjaga kesejahteraan mental dan emosi Anda. Ramai orang yang kurang yakin, cenderung untuk berkata ya kepada semua permintaan, walaupun ia membebankan diri sendiri. Mereka takut orang lain akan marah atau tidak suka pada mereka jika mereka menolak. Hakikatnya, belajar menetapkan sempadan adalah satu tanda hormat pada diri sendiri. Anda perlu tahu had kemampuan Anda dan menjaga tenaga Anda. Berkata tidak sekali sekolah tidak akan menjadikan Anda orang yang jahat. Ia menunjukkan Anda menghargai masa dan tenaga Anda. Orang yang menghormati Anda akan faham. Akhir sekali, sentiasalah belajar dan tingkatkan kemahiran Anda. Ilmu adalah kuasa. Semakin banyak Anda tahu, semakin yakin Anda akan rasa. Tak kira dalam bidang apapun, sama ada kerjaya, hobi, atau kemahiran hidup, sentiasalah cari peluang untuk belajar sesuatu yang baru. Baca buku, hadiri seminar, tonton video tutorial, atau ambil kursus dalam talian. Apabila Anda menguasai satu kemahiran baru, ia bukan sahaja memberi Anda satu kelebihan, tetapi ia juga membuktikan kepada diri Anda bahwa Anda mampu untuk belajar dan berkembang. Proses pembelajaran yang berterusan ini adalah pelaburan terbaik untuk keyakinan diri Anda dalam jangka masa panjang. Jadi, secara ringkasnya, membina keyakinan diri adalah satu perjalanan,
bukan destinasi. Ia memerlukan kesabaran, usaha, dan belas kasihan terhadap diri sendiri. Ingatlah untuk kenali dan hargai diri Anda, jaga penampilan dan kesehatan, perbaiki kemahiran komunikasi, berani keluar dari zona selesa, kelilingi diri dengan orang positif, amalkan pemikiran positif, terima ketidaksempurnaan, tetapkan matlamat yang realistik, belajar berkata tidak, dan sentiasa menimba ilmu baru. Saya harap perkongsian ini memberi manfaat kepada Anda semua. Ingat, Anda lebih kuat, lebih bijak, dan lebih berani daripada apa yang Anda pikirkan. Percaya pada diri sendiri dan mulakan langkah pertama Anda hari ini. Jika Anda rasa buntu atau memerlukan bantuan, jangan kagok untuk bercakap dengan seseorang yang Anda percayai atau dapatkan bantuan profesional. Kesehatan mental Anda adalah keutamaan. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa untuk suka, kongsi, dan langgan saluran kami untuk lebih banyak kandungan seperti ini. Jumpa lagi dalam video seterusnya.